dalam kes tersebut, Papua Kapal ini telah pun ditahan oleh Kementerian dan Pasukan Pasport DGC dengan kurang 4 juta liter minyak telah dirampas, hampir 4 juta liter telah dirampas yang kita syaki merupakan minyak diesel bersubsidi. Ini adalah kes yang pertama kita buat di tengah laut. Jadi apa yang kita syaki sekarang ini ialah rentetan daripada operasi yang kita buat di Kuantan, iaitu penahanan sebuah kapal di Kuantan. Kemudian kita tahan pula lagi dua buah kapal di Tanjung Bungkuk. Hasil siasatan lanjut daripada kedua-dua kes tersebut telah membawa kita kepada tindakan kita yang ketiga ini, iaitu di perairan selatan Pulau Lima. Pulau Lima. Okay.